Gaming headset yang saya akan review kali ni bukanlah dalam kategori gaming headset rakyat marhaim. Gaming headset ni dia dalam kategori premium, mahal dan dia punya harga RM639. Memang mahal bro. Gaming headset yang saya maksudkan ialah dari Audio Technica premium gaming headset ATH PG1 yang ada di hadapan saya ni. Untuk pengetahuan anda, saya dah pun 1 bulan guna headset ni untuk gaming, untuk layan lagu, dan dalam video kali ni anda bersama saya Ashraf Jeffrey di channel YouTube Amaz. Kita akan bedah siasat. Saya akan kongsikan kepada anda pengalaman saya guna premium gaming headset dari Audio Technica ni. Jom! Audio Technica ATH PG1 ialah premium close back gaming headset ataupun gaming headset yang ear cupnya jenis tertutup rapat. Bahagian belakang ear cup ditutup dengan plastik jenis glossy dan ada logo Audio Technica yang berwarna keemasan, menampakkan headset ini premium dan juga stylish. Namun, walaupun Audio Technica bagi tahu headset ini ialah premium gaming headset, satu-satunya bahagian besi yang ada pada headset ini ialah base headbandnya. Yang lain semuanya plastik ataupun komposit dan juga span. Hatta logo Audio Technica di belakang earpad yang berwarna emas ni pun sebenarnya semburan cat keemasan sahaja. Span untuk ear cup headset ni sangat lembut dan selesa untuk kita gunakan. Ear cupnya jenis bujur dan sesuai untuk telinga saya. Flexibility ear cup ni bukan sahaja boleh ikut kepala kita, bentuk kepala macam mana dia punya darjah dekat telinga kita tu, tapi kita juga boleh pusing dia punya ear cup ni 180 darjah macam Audio Technica M20X, which is sesuai lah untuk kegunaan studio juga ataupun sesuai juga untuk kegunaan editing. Sebut tentang Audio Technica M20X yang ringan tu, ATH PG1 ni pun ringan juga. Berat untuk ATH PG1 ni ialah 245 gram sahaja, which is lagi bawah daripada berat kebiasaan gaming headset yang lain iaitu 300 gram. Span di bahagian headband ni sangat lembut dan selesa. Lagi di bahagian atas ni kita boleh nampak ada logo Audio Technica yang berwarna keemasan tu. Kita juga boleh buka dia punya bukaan ni dengan tarik dia punya ear cup ke bawah dan ke atas macam ni. Salah satu perkara yang saya rasa wajib ada pada semua gaming headset ialah detachable cable. Audio Technica PG1 ni ada detachable cable. Dia bagi kepada kita dua jenis kabel. Satu kabel yang ada inline controller yang mana kita boleh control kita punya lagu dan juga ada mikrofon, dan satu lagi gaming cable. Gaming cable ni sedikit unik. Dia datang dengan boom mic secara direct macam ni. Jadi bila kita cucuk, automatic kita boleh guna dia punya boom mic. Kualiti boom mic yang datang dengan ATH PG1 ni terbaik. Dia ada noise cancellation seperti biasa. Bila saya record video, saya pasang aircon dekat atas ni dan di bawah saya ada komputer. Normally kalau saya record guna mikrofon Samsung Note 8 yang saya tengah record sekarang, anda akan dengar bunyi noise. Tapi untuk headset ni, seperti yang saya cerita tadi, saya tak ada edit apa-apa. Anda dengar audio quality 100% tulen dari boom mic ATH PG1 ni. Cuma apa yang saya concern tentang boom mic ni ialah disebabkan dia bersambung direct dengan kabelnya, kalau rosak kabel ni, saya tak tahu lah berapa ringgit. Saya cuba cari juga dekat online replacement untuk kabel dengan boom mic ni, saya tak jumpa. Tapi confirm mahal lah benda ni. Dan Audio Technica dia claim dia pakai close back punya ear cup ni supaya kita tak dengar apa yang orang luar cakap dan kita boleh fokus apa yang kita dengar. Tapi itu apa yang Audio Technica bagi tahu. Apa yang saya nak bagi tahu kepada anda, headset ni tak adalah isolated sangat, tak adalah mengasingkan kita dengan dunia luar. Walaupun kita dah set volume kita kepada 60%, kita still boleh dengar apa yang orang luar cakap dan orang luar juga boleh dengar apa yang kita dengar. Okey, ini part yang paling penting untuk mana-mana gaming headset, iaitu kualiti audio dia. Kualiti Audio Technica ATH PG1 ni saya boleh kata bagus, tapi tak capai standard RM639. Seriously, dia punya kualiti audio tu lebih kurang sama dengan Kingston HyperX Cloud 2 Pro yang saya pernah review sebelum ni. Dia punya treble, dia punya clarity, dia punya bass lebih kurang sama sahaja. Bila kita main game, kita memang boleh detect enemy datang dari belah kanan, belah kiri, jauh atau dekat, atas atau bawah dengan tepat. Itu tak ada masalah. Cuma, bila kita guna headset ni untuk dengar lagu, untuk layan lagu, saya rasa dia punya bass tu agak kurang lah kalau kita nak bandingkan dengan gaming headset yang lain. That's why saya kata dengan harga RM639 ni, sepatutnya Audio Technica bawa datang satu kualiti audio yang lagi power daripada mana-mana gaming headset lain. Yalah, Audio Technica kot. Okey, apa yang membuatkan Audio Technica ATH PG1 ni menang kalau kita nak bandingkan dengan gaming headset lain ialah dari segi keselesaan. Seriously, saya boleh pakai Audio Technica ATH PG1 ni dalam satu tempoh masa yang agak lama dengan selesa, tak rasa panas langsung. Walaupun headset ni close back ear cup. Itu yang terbaik tentang Audio Technica ATH PG1 ni.
Dari segi design pula, seperti anda nampak, gabungan antara warna hitam dan juga keemasan tu betul-betul menaikkan aura premium, aura stylish dekat headset ni. Lagipun kita boleh tengok dekat material earcup tu pun, nampak material tu saja dah rasa macam, oh, headset ni mahal bro. Cuma saya tak ambil kisah lah benda tu. Okey, kalau anda sedang cari headset gaming yang premium, nampak stylish, selesa untuk digunakan dalam satu jangka masa yang lama dan audio dia pun boleh dikira bagus, cuma ialah tak capai standard RM639 tu, saya rasa Audio Technica ATH PG1 ni antara pilihan yang tepat untuk anda. Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Amas, dan kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Bereboh, jumpa lagi.